Friend B. Suasana kat sini macam di Phuket, di Krabi, banyak kedai-kedai. Mustafa. You know the story of Mustafa. You know the history, the story of Mustafa. The Arab story. Yes. Ali, I try to understand. Banyak burung long tail . Dia putih-putih kat atas tu. Lepas tu kat situ ni ada lubang.
Madam Hall eh? Yes, JD itu. Singapore, the figure. The same, eh?